Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita berada pada soalan nombor 1 daripada uji minda 8.2b Dalam rajah di sebelah, segi 4 ABCD mewakili sebahagian daripada satu kawasan tasik ABCD dilukis pada grid segi 4 sama bersisi satu unit Titik V dan titik W mewakili perjalanan bot V dan bot W. Pada rajah, lukiskan A, lokus bagi bot V yang sentiasa bergerak 5 unit dari titik D. Okay, jadi, dikata lokus bagi V yang sentiasa bergerak 5 unit dari titik D. Titik yang disebut tu ada satu titik saja. Jika ada satu titik saja, dia akan sentiasa berbentuk BULATAN okay. Bentuk bulatan atau sebahagian daripada bulatan Yang ini uh, bulatan berjejari 5 unit okay. Dari titik D Jadi kita buat apa Buka kamu punya Kompas Dari titik D, kamu cucuk D Dan buka uh, ni supaya dia berjejari 5 Jadi kita cucuk dekat D Dan kamu boleh buka 5 kita pergi ke kiri, ke kanan atau ke atas okey tak boleh ke sini ya eh? kita tak tahu di ini kita bilang 1 2 3 4 5 jadi kita contoh kita bilang situ 5 5 unit okey ada 5 unit situ jadi kita lorikkan saja oops Okey, cikgu rasa cuba cucuk ni tak betul sangat ya. Okey. Bukan macam itulah. Okey, ni bergerak sikit eh? Jadi, cikgu ambil ni. Untuk ni ke dalam sikit. Kena adjust lah ni. Okay, itu untuk D, untuk locus locus V, dia kita labelkan locus V, kita kita, kita, labelkan. Okay, dan B, locus bagi bot W yang bergerak 3 unit dari garis BC. Okay, yang ini tak perlukan kompas lagi. Satu je yang perlukan kompas, itu kalau jenis bulatan. Jadi, dia kata 3 unit dari garis BC. Mana BC? Okay. Tiga unit daripada BC, maksudnya dalam kes ini Ialah, dia boleh bergerak ke kiri sahaja sebanyak tiga unit Dia tak boleh bergerak ke kanan Sebab gambar rajah itu dah terkeluar Dia cuma diberikan sekitar pada segi empat sama ini sahaja Jadi, kita akan lukis Satu, pakai okay, uh, BC Satu, dua, tiga Jadi, kita lukiskan tiga unit daripada BC yang ini kita dapati dia cuma satu garis lurus. Okey, sama. Macam itulah. Okey. Jadi jadi dan kemudian soalan C seterusnya tandakan persilangan laluan bot V dan W Okay, dan tandakan ni Pertemuan dia tu Kita kena label locus Yang mula-mula tu apa dia? Locus V Yang ni locus Kita Labelkan di luar Tulis locus V Dan yang dari ini Locus W Persilangan ada di sini kalau kamu nampaklah, garisan A, B, C, D. Okey? Ha, jadi, selesai untuk soalan nombor satu. Okey, seterusnya untuk soalan nombor dua. Kita bacakan soalannya. Atau penyataannya Rajah di sebelah menunjukkan satah kartus Yang ditandakan dengan empat titik E, F, G dan H Faruk berada pada jarak yang sama Dari paksi X dan paksi Y Kedudukan Faruk juga kurang daripada 5 unit dari pusat O Antara titik E, F, G dan H Yang manakah merupakan kedudukan Faruk Okey, jadi ada dua syarat dekat situ. Syarat pertama adalah Faruk berada pada jarak yang sama daripada paksi X dan paksi Y. Jadi yang untuk yang ini kita boleh buat garisan sahaja iaitu berada sama jauh daripada paksi X dan paksi Y maknanya dia mungkin berada pada titik 1 1 mungkin titik 2 2 okey berada sama jauh eh jadi kalau titik ni satu unit daripada paksi x satu unit daripada paksi y titik ini berada dua unit daripada paksi x dua unit daripada paksi y jadi kita sambungkan sahaja untuk melihat di manakah kedudukannya okey ya? jadi kita sambungkan titik ni 1 1 2 2 3 3 Ha, jadi yang kemungkinan dia duduk situ ialah Ah ha, okey mungkin dengan syarat pertama tadi tu G ataupun F Jadi H dengan E dah kita letak tepi Syarat kedua Kedudukan Farouk juga kurang daripada 5 unit daripada pusat O. 5 unit itu daripada pusat O kita kena lukiskan. Nak tengok 5 tu dekat mana. Jadi kita buat 5 unit daripada O. Jadi O ni kita cucuk dan buat 5 unit. Dan kemudian kita lukis lengkuk macam tu. Kita dapat inilah 5 unit daripada O. Tapi dia kata kurang. Eh, dengan syarat, okey, syarat pertama tadi dah menghapuskan E dan H. Kita bila dah syarat pertama tu tak termasuk E dan H. Untuk syarat kedua, kita jangan masukkan lagi E dan H. Jadi, syarat kedua dia kata kurang daripada 5. Jadi, satu saja iaitu uh, titik G. Jadi, dalam kes ini, Farouk berada pada titik 3, 3. Seterusnya kita sampai kepada soalan nombor tiga. Soalannya dia kata, Rajah di sebelah menunjukkan satah kartes Titik F bergerak dengan keadaan jarak tegaknya sentiasa tiga unit dari paksi X. Manakala titik G bergerak dengan keadaan jaraknya sentiasa empat unit dari asalan. Tandakan semua titik persilangan antara locus F dan locus G dengan simbol X. Hmm. Jadi, saya bacakan sekali lagi. Titik F bergerak dengan keadaan jarak tegaknya sentiasa 3 unit dari part X. Okay, 3 unit daripada part C. Maknanya part C itu adalah satu garisan. Jadi, 3 unit daripada part X bermaksud adalah satu garis lurus yang berunit 3 1 2 3 daripada paksi x 3 unit daripada paksi x 1 2 3 jadi kita lukiskan garisan tersebut di sini okey 3 unit daripada paksi x ini adalah titik ataupun locus f dan yang kedua, manakala titik G bergerak dengan keadaan jaraknya selanjutnya 4 unit dari asalan. Jadi, kalau daripada satu titik, 4 unit daripada asalan, kita kena lukis menggunakan kompas. Jadi, 4 unit. Jadi, kita cucuk dekat asalan di mana pusat putaran akan berlaku. Dan kemudian kita buka sebanyak 4 unit. Okey, dia kat ni dia akan duduk sini lah. 4 unit dekat dekat 4. Jadi kita kita boleh lorikkan. Okay, sampai ke sana. Jadi ada berapa titik persilangan? Cuma ada satu titik persilangan. Iaitu di jadi okay, terus tandakan semua dengan x tapi ada satu saja. Okay, sebab digambar saja ni. Kalau kita sambungkan terus, dia mungkin akan ada dua pertembungan. Tapi dalam kes ni ada satu saja. Okey? Jadi itu saja untuk kali ini uh, latihan daripada uji minda 8.2. Assalamualaikum warahmatullahi